Calon PN terima nasihat musti perak tidak lagi mengajar di masjid dan surau. PN Selangor pandang serius tindakan anjur pertemuan tanpa libatkan adun blok PN. Adun Sabah saran Malaysia contohi China hukum mati perasuah. Mahkamah tangguh keputusan Syed Sadiq. Amanah perak pandang serius isu ladang babi. Wan Saiful sifatkan tindakan usir pengendali MKLSP sebagai satu kekerasan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Calon Perikatan Nasional PN Abdul Muhaimin Malik telah dinasihatkan Jabatan Mufti Negeri Perak supaya tidak lagi mengajar atau menyampaikan ceramah di masjid dan surau selepas pendamaan calon pilihan raya kecil PRK Dun Air Kuning. Pengurus kempen calon berkenaan, Misbahul Bahul Munir Basduki berkata, Abdul Muhaimin akur dengan nasihat berkenaan serta menghentikan sebarang aktiviti mengajar dan menyampaikan tazkirah di masjid dan surau. Ditanya sekiranya pentauliahan mengajar agama kepada Abdul Muhaimin telah ditarik balik, Misbahul Munir berkata beliau tidak mempunyai maklumat mengenai perkara itu. Sebelum ini, polis Perak telah merakam percakapan calon PM itu yang merupakan yang dipertua PAS kawasan Tapah berhubung isu tauliah mengajar agama. Namun menyerahkan perkara itu kepada Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIPK untuk tindakan lanjut. PRK Dun Air Kuning pada 26 April ini menyaksikan pertandingan tiga penjuru melibatkan calon Barisan Nasional BN, Muhammad Yusri Bakir, Abdul Muhaimin dan calon Parti Sosialis Malaysia PSM, Bawani KS. Apakah kerajaan negeri cuba menyusun naratif sendiri tanpa diganggu dengan persoalan yang mungkin tidak mereka mahu jawab? Persoalan itu dikemukakan adun Taman Medan, Dr. Afif Bahardin berhubung tindakan kerajaan Selangor menganjurkan satu pertemuan rasmi taliman khas insiden letupan paip gas Putra Heights yang berlangsung pada Rabu tanpa melibatkan ahli Dewan Undangan Negeri Adun daripada Blok Perikatan Nasional. Kejadian seumpama itu seharusnya ditangani dengan prinsip kebertanggungjawaban, ketelusan dan penglibatan semua pihak, bukan melalui mesyuarat tertutup yang hanya melibatkan pihak tertentu. Katanya, tindakan mengenepikan wakil-wakil rakyat PN mencerminkan satu sikap tidak demokratik yang membelakangi semangat dewan negeri Selangor sebagai medan rundingan terbuka. Sebelum ini ketua pembangkang Selangor Muhammad Azmin Ali telah menuntut agar satu siasatan bebas dan telus dijalankan terhadap insiden ini. Namun tegas Aufif sehingga kini kerajaan negeri terus mengelak daripada menyahut seruan tersebut seolah-olah takut kepada pendedahan dan enggan menerima semak dan imbang yang sah. Seorang ADUN Sabah mencadangkan agar Malaysia mengambil pendekatan yang lebih keras terhadap isu rasuah dengan mencontohi negara China yang menghukum mati mereka yang didapati bersalah. Memetik laporan Malaysia Kini, ahli politik warisan Jamil Hamzah membuat cadangan tersebut ketika berlangsungnya sidang dewan undangan negeri semalam di tengah-tengah skandal rasuah yang melibatkan pentadbiran negeri oleh gabungan rakyat Sabah GRS. Katanya, mungkin negara boleh belajar daripada negara yang berjaya menangani rasuah seperti China yang akan menembak mati sesiapa yang terlibat dengannya. Jamil berhujah bahawa pendekatan sebegitu terbukti berkesan dalam membendung rasuah di beberapa negara. Sejak November tahun lalu, seorang ahli perniagaan mendedahkan beberapa siri video dan tangkap layar perbualan WhatsApp yang mengaitkan 8 adun GRS serta speaker Dun Sabah Kazim Yahya. Ahli perniagaan tersebut mendakwa mempunyai lebih banyak bukti video mengaku merasuah ahli politik berkenaan sebagai balasan kepada kelulusan lesen penerokaan mineral. Mahkamah Rayuan akan menetapkan satu tarikh baharu bagi penyampaian keputusan terhadap rayuan yang difailkan oleh Syed Sadiq Syed Ibu Rahman untuk membatalkan sabitan serta hukuman berhubung empat pertuduhan melibatkan kesalahan bersubahat dalam pecah amanah, penyalahgunaan harta dan pengubahan wang haram amlah. Panel tiga hakim yang diketuai Ahmad Zaidi Ibrahim serta turut dianggotai Azman Abdullah dan Nordin Badaruddin membuat keputusan tersebut selepas mendengar hujahan daripada pihak pendawaan dan pasukan pembelaan Said Saddiq, 33 tahun. Semasa prosiding Ahmad Zaidi berkata, mahkamah menetapkan 24 April ini untuk pengurusan kes bagi pemilihan tarikh berkenaan. Dalam prosiding ini, pembelaan bagi bekas Menteri Belia dan Sukan dikenalikan peguam Datuk Muhammad Yusof Zainal Abidin dan Datuk Hisham Teh Puhti. Pendakwaan pula selaku responden dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya, Datuk Wan Syaharuddin Wan Nadin dan Farah Ezlin Yusof Khan. Pada 9 November 2023, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Azhar Abdul Hamid jatuhkan hukuman penjara 7 tahun, dua sebatan dan denda 10 juta selepas mendapati ahli politik itu bersalah atas empat pertuduhan membabitkan pecah amanah. Salah guna harta dan pengubahan wang haram berkaitan dana armada. Parti Amanah Negara Amanah Negeri Perak mengambil serius isu berkaitan ladang penternakan babi di Air Kuning yang telah dibangkitkan oleh ahli Dewan Undangan Negeri Adun Manjoy Muhammad Hafiz Sabri dalam persidangan Dewan Undangan Negeri DUN. Ketua Pemuda Amanah Khairul Najib Hashim berkata, tindakan menjadikan isu ladang babi sebagai polemik perkauman merupakan tindakan yang tidak bertanggungjawab dan merupakan cubaan untuk mengalihkan perhatian rakyat daripada kegagalan pihak tertentu semasa mereka memegang tampuk pemerintahan. Katanya semasa PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan negeri Perak dari tahun 2020 hingga 2022, Adun Gunung Semanggol, Rasman Zakaria, memegang portfolio sebagai Exko Pertanian, Peladangan, Industri Makanan dan Sekuriti Makanan. Terdahulu Hafiz dalam sidang dom berkata, penduduk di kampung Tanjung Keramat di Air Kuning tidak berpuas hati dengan pertenakan babi di penempatan mereka. Mengulas lanjut Khairul berkata, PAS kini setelah tidak lagi memegang kuasa, cuba menuding jari kepada kerajaan perpaduan dengan memainkan sentimen perkauman. Beliau menyifatkan aritif PAS menjelang berlangsungnya pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Don Air Kuning itu adalah satu tindakan hipokrit dan tidak bertanggungjawab. Seorang pemimpin bersatu menyatakan tindakan kerajaan menamatkan operasi Menara Kuala Lumpur Selian Berhad, MKLSB, sebagai pengendali terdahulu Menara Kuala Lumpur boleh dianggap sebagai langkah yang tegas dan berunsur paksaan. Wan Saiful memberi kenyataan tersebut sebagai respon terhadap penutupan sementara Menara Kuala Lumpur yang dilakukan bagi tujuan pengambil alihan konsensi pengurusan oleh syarikat pengendali baharu LSH Service Master Sendian Berhad. Jelas beliau perkembangan tersebut membimbangkannya kerana bukan kali pertama kerajaan menggunakan kuasa secara paksa untuk mengusir kelompok tertentu bagi memberi ruang kepada kelompok lain. Terdahulu, Kementerian Komunikasi mengumumkan Menara Kuala Lumpur akan ditutup sementara kepada pengunjung mulai hari ini bagi menguatkuasakan pengambil alihan itu. Kementerian itu menegaskan menara berkenaan adalah milik kerajaan dan operasi. Urusan dan penyelenggaraannya telah diambil alih oleh LHH Service Masters yang berhad sejak 1 April lalu. Ia turut mendakwa pengendali sebelum ini, MKLSB, telah menduduki premis itu secara haram sejak 31 Mac lalu. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Syah Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.